Dengar. Okay, thank you. Assalamualaikum and a very good afternoon to all my friends. Um, so. Tak payah speaking, tak payah speaking. Okay. Taja test ni. Assalamualaikum. So hari ni kami akan bentangkan topik seterusnya iaitu chapter 3 iaitu topik Becoming Deviant. So dalam saya akan bersama-sama dengan rakan pembentang saya. Saya Nur Afisya binti Zakaria dengan rakan pembentang saya SHANIS ILLIYIN binti ABDULLAH akan membentangkan topik ni lah iaitu topik Becoming Deviant ataupun kita lebih mudah untuk faham bagaimana deviant tu boleh berlaku. Dan dalam chapter ni next. So ni adalah overview untuk chapter ni iaitu pertama saya akan bentangkan subtopik yang pertama iaitu Socialization and Social Role and seeing the deviant's perspective. And SHANIS akan bentangkan individualistic theories of deviant and also the summary. Okay, for this chapter, address the way in which people come to fulfill deviant roles. That is the process of becoming deviant. To understand this process of acquiring a deviant role, one must also examine the social nature of human being, including the self and identity of the deviant and the process of socialization into a deviant role. Ataupun kita boleh dapat faham topik ni adalah cara untuk memenuhi peranan, cara berlakunya sesuatu penyelewengan tu dan proses terjadinya penyelewengan tu dan juga peranan-peranan sosial lah dalam masyarakat. Okay, tu je. Okay, for introduction, tak lagi. Becoming deviant, the way in which people come to fulfill deviant role, that is the process of becoming deviant. So sabar jap. Okay, so kita teruskan Okay, secara roughly-nya bab ni membincangkan tentang peranan menyimpang tu sendiri dan pemerhati mendapati bahawa pandangan mengenai proses menjadi seseorang tu boleh menjadi terseleweng apabila mereka memahami makna kepada perbuatan orang-orang di sekitar mereka. Dan secara kritisnya menilai pelbagai idea tentang bagaimana individu melakukan perbuatan menyimpang ni dan termasuk penjelasan biologi, psikiatri, psychoanalytic bersama dengan perspektif umum yang disebut dalam model perubatan. So dalam pembentangan ni akan diterangkanlah mengenai penjelasan biologi dan psikiatri, psychoanalytic dan sekali dengan model perubatan tu. Okay, next. Okay, untuk socialization and social role ni dia ada dua iaitu socialization as role taking and deviant role taking. Sebenarnya dia tak ada beza sangat pun dua ni, dia hanya berkaitan dengan sosialisasi. Okay, next. Socialization and social role. Social behavior is an activity which is tingkah laku yang diperoleh
orang tidak secara semula jadi mula berinteraksi secara sosial semasa lahir. Aktiviti ini berkembang melalui sosialisasi. Maksudnya macam apabila seseorang tu lahir, dia tidak terus mula berinteraksi tau. So jadi masa sosialisasi lah yang menjadikan siapa seseorang tu melalui perkembangan fizikal dan juga sosial dia. Okay, people modify their behavior in response to demand and expectation of others. So that practically all behavior is a product of social interaction. Maksudnya sosial interaksi tu yang membentuk seseorang tu dan boleh menjadi behavior dia sendiri. Proof group experience, a human being become dependent others for human association, conversation and social interaction. Okay. Orang tu boleh mengubah tingkah laku dia berdasarkan dalam grup kumpulan yang dia ada. Maksudnya macam sebagai contoh lah kan, macam kita bersama dalam sesebuah group, a group member of friend macam tu, jadi kita akan terpengaruh dengan dia. Jadi sebabkan itulah bila kita di peringkat remaja, sangat penting untuk kita memilih rakan-rakan kita. Maksudnya kita memilih circle kita. Jadi bila kita bergaul dengan orang-orang yang lebih mementingkan macam berbuat perkara-perkara yang tidak berfaedah, jadi kita mudah untuk menyimpang lah, mudah untuk berlakunya penyelewengan sosial. Jadi bila kita memilih rakan-rakan yang lebih yang suka belajar, maksudnya macam tu, jadi kita akan behavior kita pun akan turut sama macam diorang. So sosialisasi dan sosial rule ni lebih kurang macam tu lah. Okay. Next. Okay, social behavior developed not only through response to expectation of others, which force one to confront their norms, but also through social interaction, which lead one to anticipate others' response and incorporate them in on conduct. A role set is a complement or collection of role relation that a person acquire by occupying a particular social status. So macam tadilah seseorang tu boleh memberi respon dalam sesuatu group of friend yang positif apabila dia berada dalam group of friend yang positif. Manakala bila dia berada dalam group of friend yang negatif, so dia pun akan turut sama sekali berperangai negatif. Jadi peranan sosialisasi tu adalah sangat penting dalam pembentukan seseorang tu. Next. Socialization as role taking. So, sosialisasi ni memberi tumpuan kepada norma dan pembelajaran, peranan pembelajaran ataupun anggota masyarakat ni memperoleh kemahiran, pengetahuan, sikap, nilai dan motif yang diperlukan untuk melaksanakan peranan sosial. Jadi macam masyarakat ni dia mengambil input-input daripada sosialisasi itu sendiri untuk membentuk kemahiran, untuk membentuk pengetahuan, untuk membentuk sikap dia, untuk berinteraksi dengan orang-orang lain pula. So proses pembelajaran ini menyediakan individu untuk memenuhi keperluan masyarakat dalam pelbagai situasi sosial. Tingkah laku yang diperlukan contohnya macam tabiat, keperluan, sikap, motif dan langkah dan tingkah laku yang sebenar mewakili peranan yang ditetapkan oleh individu dan keperluan itu sendiri dalam preskripsi peranan. Okay, so sebagai contoh dekat sini as example, professional thief. Professional thief tu apa? Ni sebagai contoh dekat luar negara lah kan. So professional thief tu adalah pencuri yang profesional. So dia melakukan pelbagai peranan. Mereka mestilah menepati janji, menepati masa, membuat janji temu dengan rakan kongsi dan menghormati larangan terhadap menjerit pada pencuri lain. Maksudnya dekat luar negara, pencuri pun ada dia punya kriteria sendiri. So sosial tu yang menyebabkan seseorang tu dibentuk macam tu. Okay, next. Next, Shanice.
Okay. Okay, seeing the deviance perspective, dia ada dua subtopik dalam seeing the deviant perspective, which is understanding deviant world and managing deviant. Okay, next. Okay, kalau kita faham kan macam memahami dunia deviant. So macam sebelum kita memahami dunia deviant, mesti kita akan berfikiran yang deviant ni adalah perkara yang tidak baik. Macam contoh buat perkara yang menyimpang kan. Tapi apabila kita memahami maksud di sebalik deviant itu sendiri ialah ni ahli sosiologi telah membuat pengkajian mereka mengenai peranan menyimpang dengan cara mereka boleh bercakap tentang apa-apa peranan sosial lain. Ahli masyarakat melakukan peranan jenayah, ramai orang kurang upaya fizikal seperti orang gemuk, orang lumpuh, buta dan yang terencat datang untuk menduduki peranan yang diharapkan daripada mereka berdasarkan keadaan fizikal mereka. Malah peranan sosial orang seperti itu sering memerlukan penjelasan di luar kecacatan. So maksudnya di sini sosiologis ni sendiri menggunakan teknik orang dalam macam dekat slide ni kan. Sociologists and others gathers much material on deviant perspective through in-depth interviewing by soliciting insider report from deviant themselves and by participant observation. Oh, yang ni. Jadi ahli sosiologi itu sendiri banyak mengumpul maklumat mengenai masyarakat yang mengalami penyelewengan sosial ni dengan meminta laporan orang-orang dalam, iaitu sebagai contoh researcher ni sebagai orang dalam yang mengumpul maklumat tentang masyarakat yang menyeleweng ni. Jadi sociologist need not become a deviant in order to complete that person world or even to gain access to those who are deviant. In fact, a researcher must evaluate this advantage of adopting the deviant lifestyle and become one of the study subject. Jadi penyelidik inilah menjadi orang untuk mengumpul maklumat dan pemerhatian serta seorang ahli sosiologi tidak perlu menjadi menyimpan untuk memahami dunia orang-orang itu. Bahkan untuk mendapatkan akses kepada mereka, seorang penyelidik mestilah menilai kelemahan gaya hidup menyimpan dan menjadi salah satu subjek kajian. A researcher must balance sensitivity to deviant unique and perspective with concerns for objectivity. Maksudnya researcher tu sendiri perlulah macam turn into the world. Maksudnya bukanlah researcher tu perlu menjadi drug addict untuk tahu bagaimana cara drug addict tu hidup, tapi researcher tu sendiri perlu macam get into the world, maksudnya macam mendekati mereka untuk tahu di mana mereka mendapatkan drug, di mana sumber yang mereka dapatkan dan macam mana mereka boleh jadi macam tu. Sebenarnya orang-orang yang menyimpang ni, orang-orang yang membuat penyelewengan sosial ni, dia sebenarnya ingin keluar daripada kawasan dia. Maksudnya dia mahu meninggalkan dunia menyimpang deviant tu lah, dunia deviant tu, tapi tidak ada medium yang sesuai ataupun orang yang untuk bawa mereka keluar. Jadi penyelidik dan ahli sosiologi inilah yang membuat kajian mengenai mereka. Okay, first hand observation and deviant own account provide important information that fill out a researcher objective understanding of the phenomena. So seorang penyelidik mestilah mengimbangi kepekaan terhadap perspektif unik, dan orang yang tidak tahu semua yang penyelidik ingin tahu tentang menyimpan, sebenarnya apa yang mereka tahu sering tidak memberi pengetahuan yang boleh percayai umum tentang menyimpang atau bahkan tingkah laku menyimpan mereka sendiri.
Jadi pemerhatian secara langsung dan akaun menyimpan itu sendiri memberikan maklumat penting yang mengisi pemahaman objektif penyelidik mengenai fenomena tersebut. Walaupun ahli sosiologi itu tidak mengalami pengalaman itu sendiri, tetapi mereka dapat mendapatkan maklumat mengenai orang dalam lah untuk mendapatkan maklumat mengenai Deviant. Okay, next. Sikit lagi. Okay, for this part adalah managing deviant. So ada cara untuk kita menguruskan deviant ni. Management technique suit the particular form of rejection that the deviant encounter, but a number of technique commonly protect many form of deviant. First, secrecy ataupun kerahasiaan, manipulating the physical setting ataupun memanipulasi setting physical. Rasionalisasi, change to non-deviant, maksudnya menukarkan deviant kepada non-deviant, joining deviant subculture ataupun kita panggil sebagai menukar menyertai subculture deviant. Next. Okay, untuk yang pertama, secrecy. If others never learn about an act of deviant or a person activity in a deviant role, that person will escape any negative section. Maksudnya jika orang lain tidak pernah belajar tentang perbuatan menyeleweng ni ataupun kegiatan seseorang dalam peranan menyeleweng itu sendiri, orang itu akan melarikan diri dari sebarang sekatan negatif. Maksudnya di sini lebih mudah diterangkan dengan contoh lah. Contoh yang pertama, a homosexual who fear the reaction of others may hide his or her sexuality from family and employ. Maksudnya apabila seseorang pengamal homoseksual tu, dia boleh merahasiakan sexuality dia tu daripada family dan juga majikan dia. Maksudnya dia boleh dia boleh mengontrol diri dia lah apabila berhadapan dengan family dan juga majikan. Untuk second one, an obese person may avoid social gathering and maintain to an isolate existed. An obese person ni maksudnya orang yang gemuk ni boleh sebenarnya mohon pelan sikit kataan. orang sebenarnya kan orang yang obese ni pun adalah salah satu perbuatan deviant sebenarnya. Saya pun baru tahulah. So dalam example ni banyak pasal obese ni. Saya sebut je lah pasal obese. An obese person may avoid social gathering and maintain an isolate existence. Maksudnya orang yang obese, dia bolehlah kawal diri dia daripada bersama-sama dengan orang lain dan bolehlah isolate diri dia untuk merahsiakan yang dia tu seorang yang obese. Okay, a heroin addict may wear clothing that hide needles mark on arm and legs. Maksudnya penagih heroin ni boleh memakai pakaian yang boleh menutup kesan-kesan jarum pada badan dia. Maksudnya dia merahsiakan identiti dia sebagai seorang heroin addict dengan cara memakai pakaian. So itulah kerahasiaan di situ. Criminal attempt to elude the police through planning and careful execution of their crimes. Maksudnya penjenayah ni boleh mengelak daripada polis dengan melakukan perancangan taktikal yang baiklah. Maksudnya dia boleh merahsiakan identiti dia sebagai seorang jenayah kepada polis dengan macam act like dia berpura-pura macam dia seorang yang orang biasa, bukan seorang penjenayah macam tu. So yang kedua, manipulating the physical setting. A deviant can often avoid negative section by creating the appearance of legitimacy of for the actually situation regardless of its true nature. Okay, sebab macam ni, seseorang yang menyimpang tu sering dapat mengelak dengan sekatan negatif dengan mewujudkan penampilan legitimasi dengan perbuatan atau keadaan tanpa mengira sifat sebenar. Okay, sebagai contoh dekat sini, a bookkeeper who embezzles an employee fund attempt to maintain
maintain the appearance of honest, trustworthy employee. Maksudnya macam seorang penjual buku ni, dia boleh berpura-pura baik depan majikan dia dengan cara macam berlakonlah depan majikan dia menunjukkan bahawa dia seorang pekerja yang baik, padahal dia ni menggelapkan duit syarikat, syarikat yang kedai dia tu, macam tu. Okay, problem drinker may turn down a drink when with friend to divert suspicions. Maksudnya drug ni boleh menolak minuman apabila bersama dengan rakan-rakan untuk mengalihkan kecurigaan rakan-rakan dia tu tentang dia ni seorang drug addict. Dia ni seorang drug. Maksudnya dia boleh menolak macam berpura-pura dengan cara fizikal. Maksudnya menunjukkan macam tidak berminat kepada alkohol padahal dia seorang drinker kan. So yang ketiga, an obese person may avoid social gathering. Macam tadilah, dia macam berpura-pura yang dia tidak menyertai sesuatu, iaitu untuk menyembunyikan diri dia, sebab dia seorang yang obese, macam tu. Prostitute sometimes operate under the guise of massage or escort. Yang ni prostitute ni maksudnya pelacur, macam pelacur kadang-kadang tu boleh beroperasi di bawah nama tukang urut. Macam dia berpura-pura sebagai seorang tukang urut tapi bila dah masuk-masuk dia buat aktiviti pelacuran dalam tu. Macam dia mengubah physical setting untuk nampak untuk menutup dia punya deviant world. Okay, next. Okay, untuk yang ketiga, rationalization ataupun rationalisasi. A deviant may try to avoid section by explaining and justifying the deviant in terms of the situation, the victim, or some other cause usually beyond the deviant control. Maksudnya seseorang yang menyimpang boleh cuba mengelakkan sekatan dengan menjelaskan dan membenarkan penyimpangan dari segi keadaan, mangsa atau beberapa sebab lain, biasanya di luar kawalan. Okay, sebagai contoh, a tax cheat may justify the offence by complaining about paying already excessive taxes. Yang rationalization ni macam untuk senang kita faham, macam dia menyalahkan benda lain selain daripada diri dia sendiri. Maksudnya dia buat sesuatu penyelewengan tu, dia menyalahkan benda lain untuk menutup dia punya penyelewengan tu. Macam contoh yang ni, penipu cukai ni boleh membenarkan kesalahan tu dengan cara mengadu tentang membayar cukai yang sudah berlebihan. Padahal dia tu tipu mengenai bayaran cukai, tapi dia menutup dia punya kesalahan dengan menyalahkan benda lain. Okay. A shoplifter may depict this crime as acceptable behaviour because the store can afford the loss and insurance will cover it anyway. Maksudnya seorang orang yang menjual di kedai ni mungkin menggambarkan jenayah yang dilakukan tu sebagai tingkah laku yang boleh diterima kerana dia berfikir yang kedai tu mampu menanggung kos kerugian tu dan kedai tu pun ada insurans yang cover. Jadi dia macam menyalahkan benda lain, meletakkan benda lain untuk menutup dia punya perbuatan deviant. An obese person may falsely attribute the result of an eating disorder to physiological or glandular condition. Maksudnya orang yang obes ni boleh menyalahkan cara pemakanan tu sendiri. Maksudnya macam dia akan mengatakan yang makanan tu yang menyebabkan dia obes. Ataupun memang dia kata macam dia memang keturunan dah memang dia obes. Jadi dia tak akan salahkan diri dia sendiri yang obes tu sebenarnya sebab dia tak jaga makan, sebab dia tak
Okay, so dia akan salahkan benda-benda macam tu. So orang yang obes ni mungkin secara palsunya mengaitkan hasil gangguan makan dalam keadaan fiziologi ataupun kelenjar. Maksudnya dia akan mengatakan yang memang keadaan fiziologi dia macam tu. Jadi dia menyalahkan benda lain selain daripada menyalahkan diri dia sendiri yang menyebabkan dia obes. Okay, yang keempat, change to non-deviant. Yang ni macam menukarkan perbuatan deviant kepada non-deviant. Yang ni macam lebih kepada langkah-langkah lah, langkah-langkah yang baik. In other deviant management technique, a person try to move from deviant to non-deviant. Maksudnya orang tu dah mula nak mengubah diri dia daripada berbuat perkara yang macam tu, berubah kepada perkara yang lebih baik. Sebagai contoh macam an obese person may lose weight. Maksudnya dia berusaha untuk kurangkan berat badan dia supaya dia tidak obes. Ataupun a prostitute may marry and settle down to raise a family. Maksudnya macam kalau seorang pelacur tu, dia boleh mengubah hidup dia dengan cara dia berkahwin, dia ada anak, dia tanggung family. Maksudnya dia mengubah deviant daripada perbuatan deviant tu kepada non-deviant. Ataupun a problem drinker mention alkohol. Maksudnya maksud di sini problem drinker ni boleh menjauhi perbuatan minum arak. So dia macam dia meninggalkan dunia deviant dia to non-deviant. A heroin addict may no longer inject heroin but may take methadone itself an addicting drug through a more socially acceptable one. Macam heroin addicted ni kan macam dia susah sikit nak tinggalkan dunia menagih ni kan. Jadi macam dia boleh slowly ambil drug yang kurang macam metadon ni. So dia boleh kurangkan untuk ambil drug yang terlampau. So yang ni adalah macam menukarkan perbuatan deviant dia kepada non-deviant. Next. The last one. Okay, the last one is joining deviant subculture. Yang ni participate in subculture help deviant to manage their deviant by reducing contact with normal. Yang ni macam lebih kepada menyertai deviant subculture. Sebagai contoh macam gay bars can also help someone to maintain a homosexual identity by managing interaction with non-gay in a situation that gay control. In the process, the subculture reinforce and perpetuates gay life. Macam kalau dekat luar negara kan dia macam benarkan LGBT kan. So macam adalah macam gay bar, maksudnya tempat-tempat yang membenarkan gay tu. Jadi dia menyertai subculture deviant yang macam tu. Jadi dia meninggalkanlah untuk daripada berbuat perkara-perkara yang deviant. Itu saja. Terima kasih. Saya serahkan kepada pembantah seterusnya. Okay. Seterusnya kita akan bincangkan tentang individualistic theories of deviance. Okay, individualistic theories of deviance ni dia menerangkan how society defines it, how group and subculture influence relate to it, and how deviants come to occupy their roles, why deviant is distributed in time and space, and how others get to deviation from norms. And second is explain deviance by evaluating condition or circumstance uniquely affecting the individuals such as biological, inheritance or early family experience. Okay, dalam individualistic theories of deviance ni dia ada enam topik kecil lah, iaitu biology, explanation of deviance, psychiatric model of deviance, psychoanalytic explanation of deviance, evaluating the psychiatric and psychoanalytic perspective, psychological explanation of deviance, and last sekali rational choice theories. Yang first, biology explanation of deviance. Okay, some scientists and practitioners claim to trace certain forms of deviant and antisocial behavior to specific physical anomalies, body chemistry composition or hereditary characteristic. And second,
observed have identified a variety of parenting style, and no single model always correspond to specific disciplinary and praise and misbehavior. One observed point out that children from virtually any kind of family may misbehave. Many problem youth come from the range of normal parenting variation from families that are working or middle class, as well as families with ample financial resources. Some might suggest important effect not from family socialization experience only, but from combination of genetic and environmental influence of behavior as well. Okay, kat sini diterangkan tentang macam setengah saintis dan pengamal dia mendakwa mengesan bentuk tertentu yang menyimpang dan tingkah laku antisosial dalam anomali fizikal tertentu seperti komposisi kimia badan atau ciri keturunan menurut Fishbein lah. Dan sesetengah pengkaji psikologi ni dia percaya dan menjelaskan kesan penting bukan daripada pengalaman sosialisasi keluarga sahaja, tetapi daripada gabungan pengaruh genetik dan persekitaran pada tingkah laku tersebut. Dan sesetengah ahli biologi juga percaya bahawa sifat-sifat tertentu yang diwarisi secara biologi dia menyumbang kepada alkoholism, jenayah, ketagihan dadah, jenis gangguan mental yang tertentulah. Okay. Seterusnya, okay, saya akan serahkan kepada Felicia. Okay. Saya lagi ya. Okay, untuk yang seterusnya ialah biology and alcoholism. The biology of alcoholism could add not through genetic information but through factors such as brain chemistry, individual variation in susceptibility to alcohol and interaction between genetic and environmental factor. Maksudnya macam alkoholism ni dia tidak terlalu disebabkan oleh faktor biologi. Maksudnya dia disebabkan oleh dia bukan melalui maklumat genetik tetapi melalui faktor-faktor seperti kimia otak, variasi individu dalam kerentanan terhadap alkohol dan interaksi antara faktor genetik dan juga persekitaran. A possibility of inherent tendency toward alcoholism, research to date has failed to identify a specific alcoholism gene that predispose individual to heavy drinking. Maksudnya kemungkinan dan kecenderungan warisan terhadap alkoholism ni, penyelidikan setakat ini gagal mengenal pasti gen alkoholism tertentu yang menjejaskan individu untuk minum berat. Jadi macam alkoholism ni tidak terlalu disebabkan oleh faktor biologi lah. Dan alcohol use and heavy drinking represent evidence to suggest that alcoholism and problem drinking represent learned behavior rather than merely biological determined certainties. Maksudnya mengenai penggunaan alkohol dan minuman berat ni mengemukakan bukti untuk menunjukkan bahawa alkohol dan masalah minum ni mewakili tingkah laku yang dipelajari dan bukan secara biologi. Maksudnya pengamalan minum alkoholism ni bukanlah disebabkan biologi, bukan disebabkan oleh faktor biologi ataupun maklumat genetik apa. Cuma dia memang behavior persekitaran yang menyebabkan dia penggunaan alkohol dan minuman berat ni. Okay, biology and crime. Berbeza pula dengan biology and crime. Biology could influence the origin of crime in many ways, including genetically inherited trait, hormone, body type, neurophysical factor, chemical
composition of body tissues and variety of other physical dimension. Maksudnya, biologi ni dipengaruhi oleh asal-usul jenayah dalam banyak cara, termasuklah ciri-ciri genetik yang diwarisi, hormon, jenis badan, faktor neuropsikologi, komposisi kimia tisu badan dan pelbagai dimensi fizikal yang lain. Okey, berbeza macam alkoholism tadi, dia tidak disebabkan oleh biologi ataupun maklumat genetik, tapi yang jenayah ni dia disebabkan oleh biologi. Uh, Termasuklah ciri-ciri genetik yang boleh diwarisi, hormon, jenis badan, faktor neuropsikologi. Some believe that crime result from interaction of a number of factor rather than from a single biological system or component. Ada yang percaya bahawa jenayah ni disebabkan oleh interaksi beberapa faktor dan bukannya dari satu komponen biologi. Jadi criminality to individual acquisition of criminal attitude and to biological tendencies in some offenders to violate the law. Maksudnya jenayah dengan pemerolehan sikap jenayah individu dan kecenderungan biologi dalam setengah pesalah untuk melanggar individu. Jadi perbezaan antara biology and alcoholism dan biology and crime ni adalah biology and alcoholism ni dia tidak alcoholism ni dia tidak disebabkan oleh genetik ataupun biologi, tapi jenayah ni disebabkan oleh faktor biologi dan juga genetik juga. Okey, jadi itu saja daripada saya. Terima kasih, tak ada dah. Okay, seterusnya evaluating biological approach. Okay, inheritance cannot determine deviant behavior as a general characteristic since people cannot inherit knowledge of the social norm that define deviance. Heredity plays no role in this perpetuation of deviance because genes cannot possibly detail so-called family behavior trait or culture. Families easily pass on behavioral traits by sharing common experience and attitude. And not through, in this version, and not through biology, people who know one another or who share family relationship may come to carry out similar action. Okay, maksudnya di sini, keturunan ni, dia macam tingkah laku deviant ni, dia bukannya macam nak cakap ya, macam dia tak ikut keturunan tu. Contoh keturunan tu baik je belaka, tengok-tengok anak dia tak berapa elok perangai. So macam dia tak menentu, macam tu. Tak faham. Tak faham. Fahamkan je, tolonglah. Okay? Keturunan ni dia tidak memainkan peranan dalam pengekalan penyimpangan ni kerana jin tidak mungkin memperincikan ciri-ciri atau budaya tingkah laku keluarga dan keluarga dengan mudah menyampaikan sifat tingkah laku dengan berkongsi pengalaman dan sikap yang sama. Okay. Seterusnya, psychiatric model of deviance. Okay, psychiatrists regard deviance as patient with psychological illness. Lepas tu, psychiatric explanation of deviance commonly emphasize that every person at birth feels certain inherent basic needs, in particular the need for emotional security. And furthermore, deprivation of these universal needs during early childhood lead individuals to form abnormal personality patterns. Psychiatrists assert that childhood experience such as emotional conflict largely but not exclusive determine personality structure and thus pattern of behavior in later life. According to this theory, extreme case of so-called general personality traits characterize deviance but not non-deviance. These personality traits are said to include emotional insecurity, immaturity, feelings of inadequacy, inability to display affection and aggression.
Maksud daripada ayat ni lah kan. Pakar psikiatri ni dia anggap Deviant ni sebagai pesakit yang ada penyakit psikologi. Okay, lepas tu um, psikiatri ini juga dia menjelaskan tentang Deviant ni dia menekankan bahawa setiap orang semasa lahir dia perlu merasakan keperluan asas iaitu kasih sayang daripada ibu bapa lah. So kalau yang kurang dapat kasih sayang daripada ibu bapa, kebaran kalian untuk menjadi Deviant tu tinggilah macam tu. And then mengikut teori ni juga, kes-kes yang melampau yang dipanggil ciri-ciri personaliti umum mencirikan menyimpang ke Deviant tapi bukan Deviant. Okey. Ciri-ciri Deviant ni dikatakan seperti tidak matang ataupun tidak matang ataupun emosi dia tak stabil lah macam tu. Okey, seterusnya Psychoanalytic explanation of Deviant. Okay, psychoanalysis ni was founded by Sigmund Freud lah, diasaskan oleh Sigmund Freud. And psychoanalytic writers ni look for their chief explanation of behavior disorder in analysis of the individual's unconscious mind, which they regard as a world of inner feeling unlikely to express themselves in obvious way through behavior or to respond to attempt at recall. A psychoanalyst define personality as amalgamation of three parts iaitu ego and superego. Kita dah belajarkan dulu teori Sigmund Freud ada tiga iaitu ego and superego. Okay, and psychoanalysts attribute activities of Deviant to unconscious attempts to satisfy unresolved infantile desires. Some believe, for example, that the type of crime a person commits and the type of object involved in the crime often indicate specific type of infantile regression. Okay, seterusnya, evaluating the psychiatric and psychoanalytic perspective. Okay, sociological critics explain that psychiatric explanation of deviant behavior blur the line between illness and relative simple behavioral deviation from norms. Deviant behavior thus become a criterion for a diagnosis of mental abnormality. Another criticism cite the unreliability of psychiatric diagnosis and the failure of psychiatrists to agree among themselves about objective criteria for assessing degrees of mental well-being or aberration. Okay, sekejap ya. Seterusnya, psychological explanation of deviance. Okay, many research, primarily psychologists, have tried to develop various tests to identify personality traits that distinguish deviance from non-deviant. Many research once believed that heredity determine an individual's personality traits and that some people naturally act in aggressive or shy ways. Substantial research has shown that such behavior patterns develop primarily out of social experience. Psychology have applied dozens of personality tests, rating scale and other devices to try to distinguish deviance from non-deviance. Okay, MMPI dengan CPI ini adalah salah satu ujian untuk digunakan untuk beza seseorang tu deviant ataupun tidak deviant lah. Okay. Lepas tu, NSEC, Proposed Interactionist Theory, one of the broadest personality test theories. It claims that criminal behavior result from a combination of certain environmental conditions and inherent personality traits. Okay. Tak faham. Okay, Tak faham. mendakwa bahawa tingkah laku jenayah ni disebabkan oleh gabungan keadaan persekitaran tertentu dan sifat kepribadian yang diwarisi. Okey.
Sesetengah orang yang dilahirkan dengan kecenderungan genetik terhadap jenayah, dia akan menghadapi keadaan persekitaran yang buruk lah, seperti pendidikan yang lemah ataupun pengangguran. Okay. Next. Okay, rational choice theories. Okay, Jeremy Bentham and the Italian jurist Cesare Beccaria each explain crime as the result of choice. Offenders weigh the consequence of committing their crimes and the alternative these observe explain and then make their decision. Both Bentham and Beccaria refer to this process as hedonism, or the choice of behaviour that would maximize an individual pleasure and minimize personal pain. Okay. Masuk kat sini ahli falsafah Jeremy Bentham dengan ahli hukum Itali Cesare Beccaria ni, dia menjelaskan perbuatan menyimpang sebagai pilihan individu untuk memaksimumkan keseronokan mereka. Dan teori pilihan rasional ni, dia menerangkan cara seseorang individu tu membuat keputusan dalam konteks yang ditentukan oleh faktor sosial, ekonomi dan politik. Okay, seterusnya summary. Deviant behaviour is human behaviour and one may expect to understand it only within the larger framework of other human action and thought. People become deviant just as they become anything else by learning the values and norm of their group and in their performance of social roles. Okay, seterusnya kita pergi kepada question and answer section C. Okay, untuk first question, how many techniques to manage deviant? Mention those technique. Siapa nak jawab dah? Saya nak jawab boleh? Boleh. Boleh, Atira boleh. Dia ada 5 teknik. First, secrecy. Lepas tu, manipulating the physical setting. Rationalization. Change to non-deviance. Joining deviant subculture. Betul ke? Betul, pandai Atira. Okay, next seterusnya. Mention one method used by sociologists to understand the deviant world. Okay, siapa nak jawab? Saya. Boleh jawab ke ni? Boleh Rayhan. Rehan jawab bahasa Melayu lah. Sociology ni mereka menggunakan teknik dengan mengumpulkan maklumat tentang deviance ni dengan meminta laporan daripada orang dalam, ataupun mereka meminta maklumat daripada orang yang melakukan penyelidikan tentang deviance ni sendiri. Okay, betul. Terima kasih Rayhan. Nampaklah dia memang dengar. Okay, seterusnya soalan nombor 3. What is therapies used to measure the traits of deviance? Saya. Okay, Masyi. Okay, ahli terapi menggunakan 2 kaedah iaitu MMPI, Minnesota Multiplexic Personality Inventory, dengan CPI, California Personality Inventory. Okay, betul. Pandai Masyi. Tahniah. Okay, itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih.